So hasil siasatan kan semua 12 suspek yang saya sebutkan dalam kedua-dua kes ni, mereka telah bergiat aktif lah dalam kegiatan pengedaran dadah di sekitar kawasan Kuala Lumpur dan juga di Lembah Klang. So dengan kejayaan tangkapan ini, pihak polis telah berjaya menumpaskan sindiket pengedaran dadah yang didalangi oleh warga tempatan. Daripada jumlah rampasan dadah tersebut, dipercayai ia boleh dibekalkan kepada lebih kurang 7,607 orang. Kita ada formula kita sendirilah. User, end user, 7,000 people can consume all this. So usaha berterusan akan dilaksanakanlah untuk membasmi masalah dadah di sekitar Kuala Lumpur. So pihak tuan-tuan, kalau ada sebarang maklumat boleh di, dan juga kepada orang awam, kalau ada sebarang maklumat boleh disalurkan ke hotline polis Kuala Lumpur di talian 03211599999. Ibu pejabat polis daerah Sentul di talian 03 40482222 atau mana-mana balai polis yang ada.